Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita tergempar terkini yang baru saja diterima daripada Ketua Hakim Negara. Berita ini dipetik daripada bharian.com.my bertajuk Bocor Draft Penghakiman, Cubaan Jahat Ganggu Proses Keadilan, kata Ketua Hakim Negara. 10 Julai 2023, berita penuh. Kuala Lumpur, tindakan sesetengah pihak membocorkan draft penghakiman dilihat sebagai cubaan jahat untuk menjatuhkan badan kehakiman bagi mengganggu operasi kehakiman dan pentadbiran keadilan. Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat berkata, sejak kebelakangan ini badan kehakiman menjadi sasaran anggota masyarakat tertentu dalam mengejar objektif jahat mereka. Katanya, antara contoh cubaan jahat yang dilakukan adalah membocorkan draft penghakiman dalam dua kes berprofil tinggi yang dibicarakan di Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Tinggi. Katanya dalam ucapan pembukaan pada Persidangan Antarabangsa Undang-Undang Malaysia MLC di Hotel Shangri-La di sini hari ini. Tengku Maimun berkata, selain penghakiman mereka yang menjadi wacana awam, kehidupan peribadi hakim juga tidak terlepas daripada penelitian. Bagaimanapun, Tengku Maimun berkata, pihaknya lebih mengutamakan kritikan yang bermaklumat berbanding kritikan yang tidak berasas. Katanya, harapan kami terhadap orang awam adalah supaya memanfaatkan kuasa teknologi untuk membiasakan diri dengan keputusan penghakiman kami. Tambahnya, sesuatu penghakiman atau keputusan mesti dipahami bukan sahaja untuk apa yang diputuskan tetapi juga untuk alasan yang menyokongnya. Mungkin Majlis Peguam perlu melihat kepada meningkatkan kefahaman dan kemahiran awam berhubung penghakiman mahkamah, katanya. Selain daripada itu, Tengku Maimun berkata pihaknya berdepan beberapa cabaran dalam mentransformasikan perbicaraan mahkamah dari fizikal kepada virtual. Antara perkara yang menjadi kebimbangan utama adalah keselamatan cyber, di mana data undang-undang yang sensitif membabitkan keterangan peribadi hingga butiran kes perlu dilindungi, katanya dalam kenyataan itu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya Tok Guru Abdul Hadi Awang kini dalam bahaya besar. Polis mengesahkan beliau telah sedang disiasat sekarang ini. Berita ini dipetik daripada hmetro.com.my bertajuk Polis Siasat Kenyataan Abdul Hadi Didakwa Sentuh Isu 3R. Berita penuh Kuala Lumpur. Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan pihaknya sedang menjalankan siasatan terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berhubung kenyataan beliau yang dipercayai telah menyentuh tentang isu 3R, iaitu isu tentang agama, religion, isu tentang raja, royalty dan isu tentang kaum, race. Ia berkaitan kenyataan beliau yang mendakwa DAP mahu mengekalkan pengertian Islam dalam Perlembagaan Persekutuan berdasarkan tafsiran penjajah menjunjungi
liberalisme dan kebebasan diamalkan oleh negara barat. Timbalan Pengarah Forensik dan Perancangan Strategik Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman Datuk G. Suresh Kumar berkata, kenyataan itu dipercayai dilakukan melalui hantaran di Facebook Abdul Hadi pada 8 Julai yang lalu. Isu itu terus diulas dalam artikel yang diterbitkan oleh portal berita New Straits Times bertarikh 8 Julai yang lalu. Kata kenyataan itu lagi, siasatan kes itu dijalankan oleh unit siasatan jenayah terkelas USJT bahagian D5 JSJ Bukit Aman mengikut Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, katanya dalam kenyataan hari ini. Beliau berkata siasatan masih menjalankan dan orang ramai dinasihatkan supaya tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh mengganggu proses siasatan. Tambahnya lagi, tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana pihak yang bertindak mengugat ketenteraman awam dan keselamatan negara, katanya dalam kenyataan itu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada BH Online. Proklamasi Melayu sukar tarik sokongan orang Melayu, kata Tun Dr. Mahathir Mohamad, 8 Julai 2023. Berita penuh Shah Alam. Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui sukar menarik golongan muda untuk menyokong serta menandatangani proklamasi orang Melayu yang bertujuan menyatukan orang Melayu melangkaui garis politik. Bekas Perdana Menteri itu berkata, ini kerana golongan muda tidak mengikut sejarah negara serta perjuangan pemimpin terdahulu. Katanya, kita hadapi masalah dengan orang muda kerana mereka tidak mengikuti sejarah negara dan perjuangan negara kita, katanya. Tambahnya lagi, banyak daripada orang muda tak faham. Dia cakap, mereka sekarang okey, tapi dia berada dalam keadaan okey sekarang sebab kita itu perjuangan pemimpin terdahulu, katanya. Beliau berkata demikian ketika satu sidang media selepas majlis pertemuan dengan masyarakat mengenai proklamasi orang Melayu di Pusat Konvensyen Shah Alam SACC di sini hari ini. Mahathir sebelum ini mengajak seluruh parti politik khususnya yang mempunyai keahlian Melayu menyokong serta menandatangani proklamasi Tanah Melayu yang diasaskan oleh beliau. Jemputan meliputi orang Melayu yang juga ahli UMNO, PKR dan Parti Amanah Negara Amanah, selain segelintir yang ada dalam DAP yang berkongsi kesedaran ditimbulkan oleh proklamasi tersebut. Mahathir menegaskan, apabila orang Melayu dapat bersatu dan bersetuju dengan keadaan, dengan kesedaran yang ditimbulkan proklamasi, maka ia menjadi tanggungjawab setiap parti yang berlandas perjuangan. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ada satu berita yang agak lucu. Lucu betul lah. Kalau kamu setuju lucu, kamu boleh tulis sana lucu, tapi apa-apa sajalah. Tiba-tiba saja Wan Saiful, bekas orang kuat Muhyiddin ini, tiba-tiba saja kena jadi setiausaha agung DAP ke? Tapi
Dia berkata, sampai mati pun saya tak ingin jadi Setiausaha Agung di Epic. Anthony Lok sebelum ini meminta Wan Saiful agar supaya tidak mencampuri urusan DAP, terutama dalam soal bakal-bakal calon yang akan bertanding dalam PRN Pulau Pinang. Sampai timbullah cerita ini, yaitu sampai mati pun saya tak jadi, saya tak ingin jadi Setiausaha Agung DAP, kata Wan Saiful. Jadi kalau tak mau jadi Setiausaha Agung DAP, janganlah menyibuk. Lebih baik Wan Saiful fokus dengan kes mahkamahnya itu sebelum, kalaulah dia kalah nanti dia masuk penjara. Jadi daripada nak sibuk parti orang, bagus dia sibuk dengan hal dia sendiri. Dia pun ada masalah sendiri. Itu jawaban daripada Datuk Wan Saiful Wan Jan kepada pertanyaan sinis Setiausaha Agung DAP Anthony Lok berhubung ura-ura terdapat usaha pihak tertentu untuk menukar Ketua Menteri Pulau Pinang. Katanya, selaku ahli Parlimen Tasik Gelugur, beliau menerima banyak maklumat mengenai Pulau Pinang, termasuklah pendedahan mengenai pergolakan politik dalaman negeri itu. Katanya, pergolakan mereka memberi kesan kepada Pulau Pinang. Sebab sekarang ini ada usaha satu kelompok dalam DAP untuk menukar ketua menteri yang ada sekarang dengan calon daripada mereka. Nama-nama yang disebut pula ialah seperti ahli Parlimen Bukit Mertajam, Steven Sim. Apabila saya sebut buat kali pertama beberapa hari lepas bahawa ada usaha dalam DAP untuk menukar ketua menteri, Lok mengatakan bahawa Wan Saiful, adakah kamu Setiausaha Agung DAP? Haha, itulah, kamu Setiausaha Agung DAP kah sampai kamu tahu banyak perkara? Aduh. Kemudian di atas saya nak jawab kepada Lok pada malam ini. Kalau bagi tawaran, kalau dibayar pun sampai mati pun saya tak ingin jadi Setiausaha Agung DAP. Awas tahu, nanti termakan terjilat ludah sendiri. Nah, sendiri mau tanggung. Wan Saiful berkata demikian ketika berucap pada satu ceramah. Ceramah Perdana Perikatan Nasional Parlimen Bangi Jelajah Selangor Baru di sini pada malam tadi. Lok sebelum ini meminta untuk Wan Saiful agar tidak mencampuri urusan parti itu, terutama dalam soal calon-calon yang bertanding dalam pilihan raya PRN. Beliau juga menasihatkan supaya bekas ketua penerangan parti Pribumi Bersatu Malaysia itu supaya menjaga urusan partinya sendiri berbanding al-ehwal parti lain. Katanya, saya tanya, adakah dia, yaitu Wan Saiful, Setiausaha Agung DAP? Maka dia boleh tentukan calon kita, soal lo. Jadi itulah, Wan Saiful, lebih baik fokuslah dengan parti sendiri, fokuslah dengan masalah sendiri. Kes mahkamah rasuah. Lepas tu, untuk kalau nak fokus, kalau nak sibuk tentang hal-hal parti, sibuklah dengan presiden kamu yang dah dua pertuduhan, dua kali naik mahkamah, maksudnya di mahkamah. Lebih baik begitu daripada sibuk dengan parti yang lain. Dan jenadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.